KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. What's up everybody? Anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri. Ini Apa khabar ini. semua? Alhamdulillah. Sudah ambil vaksin? Alhamdulillah. Belum lagi? InsyaAllah ada tu. Jangan risau. Okey, kepada anda semua ingat kita belum menang lagi. Sila patuhi segala SOP seperti sentiasa mencuci tangan dengan kerap. Sentiasa memakai pelitup muka bila kita keluar dan juga menjaga jarak satu meter. Kepada pelajar-pelajar SPM di luar sana yang mengambil subjek pengajian kejuruteraan mekanikal anda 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 cukup bertuah ha, kerana hari ini guru yang akan mengajar kita semua memang luar biasa lah mempunyai pengalaman sebanyak 60 tahun wah lama sangat tu kan beliau memang cukup hebat nak tahu siapakah guru ini jom kita tengok profil guru hari ini let's go Disiplin asas kejayaan. Itu dah moto bagi kita cikgu ini. Ya, cikgu Juraina. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Cikgu, kita nak tanya ni cikgu bagi subjek PKM. Ya. Ha, betul cikgu saya sebut ha, eh. Betul. Bukan PK. Ah ha, bukan. Ha. <laughs> ini kita tahu dah berubah format cikgu. Jadi macam mana feedback daripada pelajar-pelajar uh, so far orang kata jelah dah tukar format. Pelajar-pelajar ni okey ke cikgu? Diorang boleh ikut ke tak format baru ni cikgu? Okey, sebenarnya format baru ni lebih Mesra dengan pelajar sebenarnya. Oh, lebih eh? mesra. Okey, sebab uh, kita ada dua kertas. Kertas mm -hmm. satu dan kertas dua. Yeah. Okey, maknanya uh, kalau kertas dua itu adalah kerja khusus. Mm. Okey, jadi bermakna uh, pelajar telah ada markah sebelum peperiksaan SPM. Oh, uh. okey. Baik, baik. Tapi cikgu, saya ada satu soalan. nak. Akan. Apa yang menyebabkan cikgu terus mengajar sehingga 23 tahun ini cikgu? Okey, sebenarnya uh, saya memang... Uh, mengambil bidang jurusan mechanical engineering yang sebenarnya lah. Okay. okay. Jadi saya rasa uh, profesor perguruan itu ah. mengajar tu memang dekat dengan diri saya. Ah orang kata passion je Saya rasa je saya dilahirkan untuk menjadi pendidik. Ah. ah jadi disebabkan itulah saya boleh bertahan sampai sekarang mm -hmm. dan harapan saya saya boleh besar Uh, sebagai guru juga. Iya, yeah, itu dia nampak tak passion seorang cikgu. Okey cikgu sebelum kita nak uh, meneruskan kita punya uh, orang kita to success ni kan yeah. kita tahu kami di TV sentiasa melakukan protokol kesihatan. Jadi saya nak minta cikgu untuk kita datang ke sini untuk melakukan sanitasi. Boleh cikgu? Okey boleh. Okey, jom cikgu. Silakan. Ha kalau kita dapat lihat di sini ada hand sanitizer, cikgu boleh gunakan terlebih dahulu. Okey, aa uh -uh, dan diikuti dengan saya pula, oh terpecik kena tangan cikgu. <laughs> Okey, kita cuci-cuci sehingga bersih supaya kita terhindar daripada wabak COVID-19 ini cikgu. Eh. Ha, cikgu betul okay. apa tu? Sengit ke? Ya. Yeah. <laughs> Siapa berita <tahu> cikgu? Azhar. <laughs> okay. Baik cikgu, kita sebenarnya bukan berdua cikgu. Yeah. Ha, kita ber, berlapan sebenarnya cikgu. Ha, siapakah sekolah pilihan hari ini ini dia kita perkenalkan mereka semua daripada sekolah menengah teknik Johor Bahru cikgu. Ya. Yeah. Ha ah, uh ramai cikgu ramai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Assalamualaikum. Ah. Ha? Waalaikumsalam. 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 Okey, ini semangat semangat semua ni kita nak perkenalkan daripada sekolah menengah teknik Johor daripada mula ni siapa namanya? Hadif, Hadif Akil. Betul ke Hadif? Ah, okey Hadi, saya Hadi Fakil. Kenalkan nama awak dan juga cita-cita awak. Silakan. Ah, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Hadi Fakil Biasmizan. Mhm. Mm ah, cita-cita saya ingin menjadi seorang arkitek. Alhamdulillah, insya-Allah. Amin. Okey. Seterusnya Nur Miza. Nama dan juga cita-cita awak. Silakan. Ah, Miza? Miza. Miza. Yuhu! Assalamualaikum Miza. Miza dengar ke suara saya Miza? Oh nampak terputus panggilan di situ. <laughs> Okey tak apalah. Seterusnya kita pergi dekat Raja Nurul lah. Raja Nurul dengar ke suara saya? <laughs> Salam. Eh. Tu. Oh delay dekat situ. <laughs> saya ingat panggilan terputus. Miza, apa kena kena jawab? Silakan. Miza. Uh, nama ha. nama saya Nur Miza Afika binti Muhammad Sin. Uh -huh. Uh, cita-cita uh, saya untuk jadi engineer. Okey, terbaik. Alright, seterusnya Raja Nurul Ashikin. Raja Nurul? Hai, uh, <laughs> okay. saya Raja Nurul Ashikin. Cita-cita mm -hmm. Raja Nurul Ashikin? Cita-cita mm -hmm. saya untuk menjadi jurutera bioperubatan. Oh, hebat. Insya-Allah. Okey, seterusnya Erika. Salam sejahtera. Nama saya Erika. Ah, uh -huh. cita Cita-cita saya adalah untuk menjadi pensyarah dalam bidang mekanikal. Oh, macam cikgu juga. Cikgu oh, Juraida. Mm, yeah. InsyaAllah. Okey, seterusnya. Ini ada buaya yang kat belakang dia tu. Ambo ada buaya. Nak main buaya ke? Nak belajar? Ah, <laughs> uh, ini dia. Mira. Mira betul ke Mira? Betul, saya Mira. Hai. Saya Mira Eliana Binti Mahathir. Uh Cita-cita -huh. saya ingin menjadi chemical engineer. Oh, Okey, insyaAllah Okey, seterusnya betul betulkah saya sebut namanya? Assalamualaikum, nama saya Muhammad Kauwi hmm. uh, Cita-cita saya ingin menjadi jurutera automotif Oh, mungkin akan bekerja di Ferrari Kita tahu, cikgu Ya, kita uh, tak tahu InsyaAllah Insya Okey, ini dia pelajar-pelajar hebat kita Daripada Sekolah Menengah Teknik Johor Baru Dan kita pun dah perkenal siapakah mereka ini Tapi, sebelum kita nak mulakan Kita punya pembelajaran Kita nak berhenti rehat dulu anda semua jangan mana selepas ini kita akan kembali dalam Road to Success SPM 2021. Did TV KPM Did TV KPM Did TV KPM Antara sebab saya menyukai pengajian Kejuruteraan Mekanikal ini adalah sebab saya dapat mempelajari dan memahami dengan lebih mendalam tentang ilmu-ilmu mekanikal yang dapat diaplikasikan semasa menjalani aktiviti harian. Contohnya, saya dapat memahami bagaimana sistem brake di dalam kereta berfungsi melalui subtopik 6.3 sistem hidraulik. Saya suka dengan subjek mekanikal kerana subjek ini membuka minda saya untuk memahami dunia kejuruteraan. Um, subjek ini memudahkan untuk saya memahami bagaimana suatu mesin berfungsi dan bagaimana produk itu dihasilkan Bidang kejuruteraan mekanikal juga adalah antara bidang yang luas dia luas dan sebab itulah bidang ini memberi minat peluang yang besar untuk saya memohon pekerjaan yang saya minati iaitu jurutera Saya suka dengan subjek ini kerana subjek ini memberi pendedahan dan ilmu yang baru kepada saya terutama dalam bidang pembuatan dan bahan kejuruteraan Didik TV KPM Alright, itu adalah pandangan pelajar mengenai subjek kita iaitu pengajian kejuruteraan mekanikal. Jadi saya pasti anda semua tahu subjek apa dan juga cikgu siapa yang akan mengajar kita. Jadi tanpa membuang masa lagi, ayo kita mulakan kelas kita. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan cikgu Juraidah. Okey, jadi hari ini uh, saya akan membincangkan modul tiga uh -huh. iaitu asas statik kejuruteraan. Okey jadi kalau kita lihat kepada standard kandungan bagi modul 3 ini, okey dia mempunyai empat subtopik. Uh -huh. Yang pertama adalah pengenalan kepada daya, yang kedua adalah momen, yang ketiga adalah geseran dan yang keempat adalah asas kekuatan bahan. Tapi untuk hari ini, saya hanya membincangkan tiga bahagian saja, uh -huh. ya. iaitu pengenalan kepada daya, momen dan juga geseran. Okey, sekarang kita lihat yang pertamalah pengenalan kepada daya. Okey, jadi dalam uh, topik uh, uh, modul 3 ini, dia banyak melibatkan aplikasi sains dan juga matematik. Dan dari segi definisi kejutaan itu sendiri, iaitu di mana uh, kejutaan mekanikal ini adalah satu uh, ilmu yang mempunyai perkaitan dengan sains dan juga matematik. Jadi nanti kita akan lihat sendirilah bagaimana kita mengaplikasikan. Uh, sains dan matematik dalam menyelesaikan masalah. Okey. Okey, jadi kalau kita lihat apa yang dikatakan sebagai daya. Okey, daya adalah satu tindakan yang dapat mengubah jenis gerakan sesuatu jasad seperti memulakan, menghentikan, memecutkan, melambatkan dan juga mengubah arah gerakan. Contohnya lah. okey kalau sekiranya Akmal mm -hmm. berjalan ke arah saya. Okay. Ataupun berlari ke arah saya, tiba-tiba uh -huh. saya tahan dengan tangan. Yeah. Apa yang berlaku dengan Akmal? Terbalik saya Cikgu? Eh, terbalik. Uh -huh. Okay, terhentilah. Terhentilah. Bermakna saya mengenakan satu tindakan daya kepada Akmal Betul. yang menyebabkan berlaku perubahan. Ya, uh -huh. eh, sama ada Akmal terhenti ataupun berubah arah. Ia yeah. uh, itu yang dikatakan sebagai daya. Okey. Okey, jadi konsep daya ni kita boleh bincang melalui dua kuantiti, uh -huh. Iaitu kuantiti skala dan juga kuantiti vektor. Jadi apa yang dikatakan sebagai skala? Skala itu maknanya kuantiti yang mempunyai magnitude sahaja. Contohnya seperti masa, 50 saat. Itu adalah magnitude. Kalau kuantiti vektor, ianya mempunyai magnitude dan juga arah. Contohnya pecutan. Okay. Okay, 30 meter per saat ke mana? Ke depan, ke belakang. Itu maksudnya magnitude dan juga arah. Okay. Jadi sekarang ni, okey pelajar, soalan saya yang pertama Okey, jadi lengkapkan jadual satu dengan menulis sama ada kuantiti skala ataupun kuantiti vektor. Okey, isi padu. Erika, bagikan saya jawapan. Kuantiti skala. Okey, kuantiti skala. Momentum. Okey, okay, Kowi. Kuantiti vektor. Okey. Okey, Daya. Adif Hakil. Kuantiti vektor. Okey. Yang keempat, Raja. Kuantiti skala. Okey. Ya, jadi bermakna kalau pelajar menjawab seperti ini, jadi mereka akan mendapat empat markah. Eh? Okey. Sekarang ni kita pergi kepada lerayan daya pula. Ya. Lah, eh? Okey, jadi bermakna di sini kita akan mengaplikasikan kefahaman pelajar dalam matematik dalam menyelesaikan masalah eh. Jadi daya ni dia boleh dileraikan kepada dua komponen iaitu arah mengupuk pada paksi x dan menegak pada paksi y. Okey, jadi kalau kita lihat di sini. Ini adalah daya yang dikenakan. Yang dimasukkan sebagai leraian daya ni adalah paksi x yang ini. Ini adalah paksi x. Dan ini adalah paksi y. Okey, bagaimana daripada satu daya, kita boleh leraikan dia kepada dua daya yang lain? Okey. Jadi kalau kita lihat kepada formula yang ini. Okey. Akmal pernah belajar matematik kan? Ah, ha. Ah. cikgu. Okey, ini apa dia? Mana cikgu? Di mana kita belajar ni? Formula yang dua ni. Yang itu cikgu eh? Ha. Ah. Ada cikgu. Pada tahun 2008 saya ada belajar subjek ini cikgu. Okay. Yang dinamakan a uh, producer apa jawapan dia? Oh, producer tak membantu pula <laughs> kali ni. Okey. Ma Matrix, cikgu Matrix. Bukan, dalam Bukan Matrix producer. Ah, Okey, dalam kiolan Pythagoras ya. Yeah. Jadi benda ni oh, adalah Pythagoras Ah, daripada matematik ah, ya. Yeah. Okey, okay, jadi berdasarkan kepada yang ini ya, yeah, dan kalau kita tengok pada rajah vektor ini ya. Yeah, Okey, jadi bermakna Fx bersamaan dengan F cos theta. Theta ni adalah sudut di sini. Ya. Yeah. Manakala Fy adalah F sin theta. Okey. Okay. Yeah. Okey, sebagai contohlah kaedah penyelesaian, penyelesaian leraian lerayan daya. Okey. Kalau sekiranya saya beri daya 100 Newton dan sudutnya daripada daripada paksi x adalah 60. Mhm. Mm Okey. Jadi saya nak cari apakah dia jumlah daya arah x dan arah y. Okey. Okey. Jadi saya masukkan formula Okey. Jadi saya dapat jawapan. Eh jadi F sin kita jadi F sin 60 saya kira dan saya akan dapat ini jawapan dia. Okey dan daya arah y okey eh dari arah x ya yeah. okey f cos kita f cos 60 dan ini adalah jawapannya. okey jadi sebenarnya bila kita menggunakan yang ini ya yeah, kita kena pastikan daya ha, sudut adalah daripada paksi x mm -hmm. kita ambil sudut daripada paksi x kalau sekiranya kita ambil sudut daripada paksi y bermakna ini kena formula ni kena tukarlah Okey, yang ini F cos theta, F cos theta, yang ini F sin theta. Ha, jadi sebenarnya, bila saya mengajar pelajar saya, saya malas mereka pening-pening kepala. Okey. Okey, kadang-kadang mereka keliru. Hmm. Jadi saya kata apa-apa sekali sudut diberi, okay, rujuk daripada pasir X. Supaya kita boleh gunakan formula ini terus. Ha, jadi pelajar tak perlu pening. Yeah. Eh, Okey. Okey, kita tengok pada soalan yang berikutnya. Okey, raja di bawah menunjukkan satu jasad yang dikenakan tindakan daya F1, F2 dan juga F3. Okey, leraikan daya tersebut pada kedudukan paksi X dan juga paksi Y. Okey, jadi dekat sini ada tiga daya diberi F1, F2 dan juga F3. Okey, siapa nak cuba ni? Selesaikan. Siapa? Okay, siapa yang nak cuba? Ah, siapa yang boleh jawab soalan lagi? Volunteer, volunteer. Okey, siapa nak cuba? Okey. Saya, saya. Okey. Saya. Mana okay. tu? Mana angkat tangan? Saya, saya. Oh, okay. yang ini. Ah, oh, okey. Saya, okay. saya. okay, Okey, cuba kira. Okey. FX ya. Eh. Ah, FX. Berapa jawapan yang kamu dapat? Okey. Uh, 27.41 Newton. Okey, negatif 27.41 Newton. Okey, FY? 45.71 Newton. Okay, 45 Okey, 45.71 Newton. Okey, Akmal faham ya. tak? Ah, cikgu saya memang faham, cikgu. <laughs> Okey. <laughs> ah, jadi Allah, ini cikgu. adalah lerai. Jadi maksudnya, ya bila kita ada daya banyak sekali macam ni pun, kita akan leraikan dia arah x dan arah y. Jadi dia akan tinggal arah x satu jawapan, arah y satu jawapan. Okey. Pastu kita tengok yang berikutnya, ya? Okey, kalau tadi kita belajar leraian daya. Mm -hmm. Kita daripada satu daya kita lerai. Sekarang ni daripada dua atau lebih daya kita gabungkan. Ah okay. ha, ini di bawah tajuk paduan daya ya. Yeah. Okey, jadi paduan daya ni adalah satu proses gabungan daya-daya yang boleh menggantikan sistem daya-daya yang bertindak ke atas komponen dengan memberi kesan yang sama. Okey, maksudnya saya bagi daya sini satu, daya yang ini satu. Jadi bila saya gabungkan daya tersebut saya akan dapat satu daya di sini. Okey. Ha eh. Okey jadi yang tadi tu daripada satu jadi dua. Sekarang ni daripada dua jadi satu, satu eh. Okey. Jadi kalau kita lihat eh macam mana nak kira. Hmm. Okey. Jadi saya beri daya fx yang ini, eh fx yang ini 50 Newton. Yang ini ialah 80 Newton. Okey. Jadi untuk mencari paduan daya formula yang kita gunakan ini okay, R ini adalah paduan daya punca kuasa FX kuasa 2 campur FY kuasa 2. Ah ha, jadi kita kena guna formula ini adalah formula dia. Okey. Okey. Jadi bila kita masukkan nilai tersebut kita akan terus dapat jawapan. 90. Ah ha, senang ke susah? Senang cikgu. Kan? Okey. <laughs> Okey, sekarang kita lihat soalan. Eh, ini adalah soalan yang ada dua bahagian, A dan B. Uh -huh. Okey, raja di bawah menunjukkan satu jasad yang dikenakan dua daya. Hitungkan magnitude daya paduan dan yang kedua arah daya paduan. Okey, jadi di sini uh, pelajar kena berhati-hatilah. Okey, yang pertama adalah magnitude. Uh -huh. Yang kedua adalah arah. arah. Okey. Jadi apa yang boleh kita lihat kat sini? Dia bagi dua daya f 175 F2 150 Newton. Okey. Jadi kita tengok langkah demi langkah, eh. Okey, jadi langkah pertama. Okey, leraikan komponen pada paksi X. Okey, jadi tadi kita belajar tak leraian komponen ataupun leraian daya? Ada, cikgu. Okey, ada. Jadi kita gunakan apa yang kita belajar tadi untuk menyelesaikan masalah ni, eh. Okey, jadi kita lihat semua leraian tu pada paksi X. Okey. Jadi bila saya masukkan nilai, okey. Jadi itu nilai yang uh, jawapan dia dan saya akan dapat jawapan. Eh. Okey, lepas tu langkah yang kedua, okey, leraikan komponen pada paksi y. Jadi bermaksud saya kena cari semua. Eh. Jumlah daya arah y tadi. Kenapa ada 1 2? Sebab tadi kita ada berapa daya? 2. Ah, kita ada dua daya, hmm. ya. Yeah? Okey, lepas kita leraikan Okey, apa yang perlu kita buat? Okey, langkah yang ketiga. Barulah kita dapatkan daya paduan. paduan. Okey, jadi aku mana nampak tak dekat sini? Hmm. Kenapa kita perlu leraikan dan selepas itu kita cari daya paduan? Sebab itu proses jalan kerja dia, cikgu. <laughs> Kalau tak, kita, tak, kita takkan jumpa apa dia punya daya paduan, cikgu. Okey. Sebab oh. apa? Hmm. Sebab tadi dalam soalan dia beri dua daya. Oh, dia ha. nak minta dua. Jadi, kalau ikut kepada formula ni, uh -huh. hanya ada FX dan FY. Betul. Jadi, dari tadi kita lihat dia ada dua daya. Betul. Jadi, nak jadikan dia FX saja dan FY saja, uh -huh. jadi kita kena buat leraian. Leraian dulu. Nah, eh? Okey. Okey. Jadi, kita dapatlah jawapan dia tu. Okey. Lepas tu langkah yang keempat. Okey, yang ini adalah untuk menjawab soalan yang B tadi. Dia nak apa? Yang ini adalah magnitude. Okey. Ini adalah magnitude. Jadi dia minta arah. Hmm. Okey, arahnya. Ah ha, jadi disebabkan itu kita guna gunakan, ini juga adalah formula dalam matematik ni. Tangen theta bersamaan dengan fy bagi fx. Mhm. Okey, jawapan yang kita dapat tadi kita tukarkan di sini. Okey. Dan kita cari apakah sudut tita tersebut. Ha, ya? Eh? Okey. Jadi maknanya ini adalah matematik saja. Mhm. Okey. Hadif okay. faham Hadif? Hadif faham? Hadif, are you there? Faham tak? Hadif Akil. Faham. Ha, okay. Alhamdulillah. Okay. Jadi sekarang ni kita lihat pula yang berikutnya keseimbangan daya. Okey, okay, tadi kita dah belajar apa? Kaui, kita dah belajar apa? leraian daya dan panduan daya. Okey, kita dah belajar leraian daya dan panduan daya. daya. Okey, yang ketiga adalah berkaitan dengan keseimbangan daya, ya. Okey, sesuatu jasad dikatakan berada dalam keadaan seimbang atau terus kekal dalam pegun jika daya jika daya yang bertindak pada jasad itu adalah sifar. Okey, jadi kalau kita tengok di sini, okey F1 dengan F2. Sama tak nilai dia? Magnitudenya sama. Sama cikgu. Sama. Apa yang berbeza? Yang berbeza adalah F1 dan F2 tu cikgu. <laughs> okay. <laughs> itu itu jawapan okay. Kita, kita jangan... Ha. Kita jangan gelakkan Abang Akmal. Eh? Ha, siapa okay. gelakkan tu? Kenapa ada? Apa <laughs> berbeza F1 dengan F2? Ha, apa berbeza? Ha. Apa yang berbeza? Oh, itu cikgu. Ha. 30 tu kat sana, 30 tu kat atas. Okey, maknanya arahnya berbeza. Betul, Betul cikgu. Okey, jadi kita lihat <laughs> F1 ke sana. Betul tak? F2 ke sini kan? Betul cikgu. Okay, jadi bermakna... Okay, kalau kita lihat yang F3 dengan F4. Yang berwarna biru. Satu ke atas, satu ke bawah. Ke bawah yeah. eh. Jadi bermakna kalau kita campurkan dia... Mm -hmm. Apa akan jadi? Jumlah daya arah X sama juga kosong. Jumlah daya arah Y sama juga kosong. Kosa. Jadi bermakna... Daya ini berada dalam keadaan seimbang. Yeah. Kalau matematik ni macam inilah. Okey. 50... Tolak sebab dia ke negatif ke sana. Betul. Tolak 50. Jadi berapa? Ha, itulah kosong kan cik ah, cikgu. Ah, itu yang dikatakan sebagai seimbang. Iya cikgu. Eh. Kosong tolak kosong berapa ah. cikgu? Kosong. Ah, kosong. Okey. <laughs> jadi sebenarnya ya, keseimbangan daya ni amat penting dalam kehidupan harian kita lah. Ya. Yeah. Dalam bidang kejuruteraan contohnya seperti jambatan Pulau Pinang. Okay. Ya. Yeah. Jadi jambatan Pulau Pinang ni kita tengok dia berada dalam keadaan pegun. Ya, yeah, keadaan pegun. Okey, sebab apa? Okey, dia mengalami tindakan daya yang besar. Sebab berat jambatan itu memang beratlah. Betul. Ya. Tetapi disebabkan dia sepegun kerana dayanya adalah seimbang. Ha, ya. Okey. Uh, kalau lagi satu saya bagi contoh tarik tali. Okey. Okey, kalau kita tengok hmm. eh tarik tali kan? Uh -huh. Okey, kadang-kadang kita lihat tak bergerak. Maknanya uh, pasukan A dengan pasukan B memberi daya yang daya sama. Sama. Itu yang uh -huh. masukkan sebagai seimbang okay. eh. Okey. Okey. Ha, jadi sekarang kita lihat kepada hukum Newton, ya. Eh? Hukum Newton ni telah diperkenalkan oleh Sir Isaac Newton, ya. Eh? Jadi dia ada tiga hukum, okey. Jadi yang pertama, hukum Newton yang pertama, okey, apa yang dimasukkan dengan hukum Newton yang pertama? Okey, past lihat pada kotak saya ni, bongkah saya ni, jasad. Saya sebut jasadlah. Okey. Okay. Eh? Okey, apa yang berlaku bila saya tolak? Tembuk oh ditolak ah, ke sana. dia bergerak, ya. Eh? Okey, jadi hukum Newton pertama menyatakan jasad yang pada mulanya pegun atau bergerak dengan halaju malah pada satu gaisan lurus akan terus berkadaan demikian kecuali dikenakan daya tak seimbang. Okey. Hukum Newton yang kedua. Pecutan sesuatu jasad berkadar terus dengan daya yang bertindak ke atas jasad itu dan bergerak pada arah yang sama. sama. Okey. Ha, jadi kalau kita tolak, pecutannya ke sana jugalah. Betul. Okey. Hukum Newton yang ketiga pula. Ha okay, ini adalah formula bagi hukum Newton yang kedua. F bersamaan dengan MA. Yeah. F adalah daya. M apa dia? Erika. M apa? Erika? Erika. Okay, ha Gsim. Okey Gsim. A adalah Gsim. Ah ha, betul. A? A apa dia? akmal pecutan okey eh adalah pecutan ah okay. jisim dan pecutan cikgu okey uh, hukum newton yang ketiga okey setiap daya yang bertindak disebut sebagai aksi okay. akan menghasilkan satu daya tindak balas reaksi mm -hmm. yang sama magnitude tetapi berlawanan arah okey kita lihat bola ni okey dia jatuh ke bawah kerana ada tarikan graviti dan berat okey dan ada satu daya tindak balas Contohnya lah saya bagi Akmal sebiji bola. Hmm. Saya kata baling ke dinding. Apa yang berlaku dengan bola tersebut? Dia patah balik betul tak? Uh -uh, ha, jadi Akmal memberi baling tu, hmm? itu adalah aksi. Okay. Manakala dia melantun balik itu adalah reaksinya. Ah, uh, okey. Ha, ya? okay. Jadi faham tak pelajar? Okey, faham eh? Ya? Okey. Ha, jadi Okey, sekarang kita lihat kepada soalanlah, ya. Hmm. Okey, lengkapkan jadual berkaitan hukum Newton yang di bawah. Okey, Miza, tolong jawab soalan saya yang pertama. Definisi yang pertama. Hukum gerakan Newton kedua. Okey, hukum gerakan Newton yang kedua. Yang lagi satu? Hukum gerakan Newton ketiga. Okey, hukum gerakan Newton yang ketiga. Ya. Okey, yang ini adalah bahagian terakhir berkaitan dengan daya. Okey, ini adalah konsep gambar rajah badan bebas. Ya. Okey, dalam bidang kejuruteraan ini, ya, kita akan bagi gambar-gambar yang dalam dalam bentuk yang sebenar. Tetapi apabila pelajar nak meng, meng, apa, menganalisis gambar, ya, dia tak boleh gunakan gambar tersebut. Dia kena tukar kepada bentuk gambar rajah badan bebas. Ya. Eh? Okey, jadi kalau kita lihat kaedah dia. Ha, cikgu, sebelum kita nak melihat kaedah, kita berhenti rehat dulu. Boleh, cikgu? Okey, boleh. Alright, kepada anda semua jangan. Kepada mana sempat kita tengok ni, kaedah melukis gambar raja badan bebas ataupun GBB. Betul, cikgu? Ya, yeah, betul. Selepas ini, berlutus sukses SPM 2021. Didik TV, KPM. TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Raju dan juga Cikgu Juraidah dalam subjek pengajian kejuruteraan mekanikal. Cikgu, ha, jom yeah. kita tengok ni. Kak Ida melukis okay. gambar raja badan bebas macam mana. Silakan. Okey, jadi kita akan lihat bagaimana nak melukis gambar raja badan bebas. Mm -hmm. okay, yang pertama sekali, kita kena tentukan jasad yang hendak digunakan bagi menyelesaikan masalah. Yang kedua, kena pasti daya tindak balas yang bertindak dan yang ketiga pastikan magnitude dan arah daya tindak balas itu dilukis dengan tepat. tepat. Okey, sekarang sebagai contohlah. Okey, okay. kalau kita bagi gambar rajah macam ni. Ya, bila hmm. kita nak menyelesaikan masalah, kita tak akan guna gambar rajah ini. Okey. Okey, jadi kita akan tukar dalam bentuk macam ni. Ah, ha, tadi kalau kita tengok yang ini, ini adalah uh, bentuk yang boleh kita selesaikan dengan kaedah yang kita telah pelajari sebelum ni tadi. Hmm. Okey. Ha, sebagai contoh yang inilah. Okey, kita tak akan uh, lihat di sini. Betul. Bila kita nak selesaikan masalah, kita akan tukar dalam bentuk yang macam ni. Mhm. Mm ha ya. Yeah? Okey, dan yang ini, okey. Kita tukar kepada gambar rajah badan bebas yang begini. Okey. Ha, jadi baru kita buat analisis ha, terhadap daya-daya tersebut, ya. Yeah? Okey, sekarang kita pergi kepada bahagian yang kedua, iaitu momen. Oh, Amen. Okey. Jadi saya nak ingatkan pelajar-pelajar momen ni adalah satu uh, satu perkara yang biasa kita lakukan sebenarnya tanpa kita sedari ataupun hmm. kita tak tahu yang itu adalah momen. Okey. Okay, contohnya uh, bila kita nak membuka tin lah, okay. Aku nak nak buka tin sardin dengan pembuka tin. Hmm. Apa akmal akan buat? Ambil apa? Yang Tempat apa pagi apa cikgu? <laughs> yang macam can opener. Ah uh, tin opener apa tu? tekan dengan pusing kan? Dah tekan dan pusing. Ah, ha. okey, itu ada sebenarnya adalah berkaitan dengan moment. Ya. Yeah. Eh? Okey, jadi apa yang dikatakan sebagai moment? Moment adalah satu daya yang ditarikkan sebagai hasil darab magnitude daya yang bertindak serenjang daripada paksi moment. Okey, maksudnya kalau ini adalah gambar sepana. Okey. Kalau kita nak buka nut, betul ke tidak? Betul. Kita pegang di sini. Betul. Okey. Jadi bila kita nak ni kita akan kenakan daya lah. Yep. Ah, jadi dia akan berpusing di sini, betul? Yes. Okey, jadi kita boleh cari nilai momen tersebut. Okay. Ha, eh? Okey, jadi momen ini dia ada lawan jam dan juga ikut jam. Mengikut kepada putarannya. Okey, hmm. eh? okay. okay, jadi yang kedua pula adalah prinsip momen. Okey, sekarang ini ada dua daya, F1 dan F2. Okey, prinsip momen ini menyatakan apabila sesuatu jasad berada dalam keadaan seimbang, Jumlah momen arah arah jam pada sebarang titik adalah sama dengan jumlah momen la, arah lawan jam. jam. Okey, jadi macam mana? Aa, nak tahu yang itu lawan jam, yang lagi satu ikut jam. Hmm. okey, jadi saya akan ajar pelajar saya, saya kata ambil pensel atau pen, bahagian mata pensel adalah anak panah. Maksudnya okay. kalau ini anak panah saya. Kalau saya nak tahu lawan jam atau ikut jam? Saya pusingkan dia macam ni. Oh. Ah, jadi okay. yang ini dia akan menghasilkan momen ikut jam. Ikut jam. Okey, kalau yang ini. Faham hmm. eh? Okay. Saya pusingkan dia ke sana. Lawan arah ah, jam. Ah, yeah? ya, pusing dia. Ya. Yeah. Okey, jadi maknanya pusing dia menghala ke titik yang kita hendak cari tu. Ah, oh. ha, itu kaedah yang mudah. Eh sebab kadang-kadang pelajar ni keliru. Hmm. Lawan jam ke nak ikut jam. Ah, okay. ha, okey, eh. Okey, kalau tengok pada gambar ni lah. Hmm. Tengok pada soalan. Okey, Miza. Okey, apa jawapan kamu? Nak mana yang lebih mudah untuk dibuka? Ha, Abang Akmal pun tahu. Betul, Cikgu. Okey, aku, Abang Akmal, Akmal yeah. pilih jawapan yang mana? Saya sama jawapan dengan Miza, Cikgu. Okey. Di mana Miza pilih itu, itu saya akan pilih. Spana A atau Spana B, Miza? Spana B. Okey, yeah. ya. nabi. Okay, betul ke tidak, Akmal? Betul, cikgu. Sebab Aa. kalau lagi pendek, lagi force dia punya daya dia lagi kena kuat. Sebenarnya, kalau tayar Akmal pancit, sebenarnya Akmal dah menggunakan prinsip momen. Cuma hmm. tak tahu itu adalah momen yes. ya. Okey, jadi sekarang ni Akmal dah tahu. Jadi kalau buka tayar hmm. eh nak ganti tayar spare tu, mm -hmm. okey, oh sekarang ni aku sedang menggunakan prinsip momen. Iya, yeah, ha, dan terus eh. teringat cikgu Jurai ha, okay. <laughs> yang Ah, Mengajar saya. Okey, ini ada antara aplikasi oh, momen. Yes. Ha, Betul. ini aplikasi lah, ya. Okey. Okey, sekarang kita lihat pada uh, soalan, ya. Mm -hmm. Raja di bawah menunjukkan satu pemberat yang diletakkan pada satu rod. Okey, yang panjangnya adalah 3 meter. Okey. Jika pecutan graviti, okey, dalam mekanikal kita tidak pakai 10. Eh, kalau fizik kita pakai 10, dalam mekanikal kita pakai nilai yang tepat 9.81 meter per saat kuasa 2. Mm -hmm. Hitungkan momen pada rod tersebut. Okey, sekarang tengok pada gambar ni. Okey, ada pemberat kan? Betul. Ada berat kat sini. Kita tak akan guna gambar ni untuk menyelesaikan masalah. Kita akan tukar kepada bentuk gambar rajah badan bebas. Ya eh, nampak eh? Okey, jadi macam tadilah saya letak. Okey, saya pusingkan. Hmm. Okey, nampak eh? Okey, jadi saya akan dapat momen di sini, ya. Eh? Okey, jadi kita kira menggunakan formula, jadi kita dapat jumlah momen adalah 1962 Newton meter, eh. Okey. Kita lihat soalan yang berikutnya. Okey. Pelajar boleh nampak soalan saya kan? Okey. Sekarang, okey, buktikan bahawa rod itu berada dalam keadaan seimbang. Eh? Okey. Okey, yang pertama, lukiskan gambar rajah badan bebas. bebas. Okey. Cuba pelajar lihat. Ambil momen di titik O. Oh. Okey, apa jawapan yang keluar? Yang kamu kira? Apa yang kamu dapat? Okey, Erika, apa yang kamu dapat? 60 Newton meter. Ambil momen di TTO, oh, kamu dapat 60, 60 Newton meter. Mhm. Mm Dan lagi 60. satu? 60 juga. 60. Okey, jadi kalau dua-dua mm -hmm. dua tu sama, maksud dia apa? Balance cikgu. Ah, seimbanglah. Seimbang. seimbang. Lah. Ah, jadi seimbang yep. eh. Ah, jadi kalau kita lihat, dia adalah berada dalam keadaan seimbang eh. Okey, jadi momen arah jam sama dengan momen lawan jam. Okey, lepas tu soalan yang ini, okey, kalau kita lihat dia ada dua daya, 10 Newton dengan 5 Newton. Okey, yang pertama dia suruh kamu lakarkan gambar rajah badan bebas bagi rasuk itu. Okey, kalau lakarkan gambar rajah bebas, okey, dalam peperiksaan makanya ada dua sahaja. Ya. Yeah? Kalau satu daya salah, hmm. kosong. Oh. Ah, okay. dia tak dia satu je daya salah pun dia akan jadi kosong. Dia sama ada dua atau kosong. Ya. Yeah? Okey, lepas tu hitungkan daya tindak balas pada titik A dan titik B. B. Okey, siapa nak cuba ni? Okey, hitungkan daya tindak balas. Okey, Raja. Raja. Hmm. Siapa ha, nah, Raja Nurul. Ah, oh, ha, Raja Nurul Syekin. Okay. Daya tindak balas pada titik A dah kira belum? Uh, cikgu, soalan ini markah dia kalau saya tengok 13 markah cikgu eh? Ha, uh. Oh. Sebab dia dalam penyelesaian dia banyak Okey, Raja Nurul dah dapat ke? 19.5 ke cikgu. Okey, hmm. lihat. Okey. Jadi sebenarnya, okey, untuk uh, ambil momen DA kamu dapat berapa? Haji oh. Betul tak jawapan kamu? 5.25. Okey. Ambil momen DB 9.75. Hmm. Okey, sekarang saya nak terangkan apa yang dikatakan ambil momen DA. Okey. Okay. Jadi ambil momen DA ini adalah titik A. Ini adalah titik B. B. Ambil momen di A bermaksud bila kita nak cari momen di A tutup tutup bagian ni. Okey. Okey. Dan kita pusingkan semua daya-daya yang lain ni pergi ke A. Oh. Okey, faham eh? Sebab itu kita dapat jawapan dia RB. RB. Kita dapat jawapan yang ini. Okey. Okey. Kalau ambil momen di B, saya kata dengan pelajar saya tutup. Oh, tengok yang A pula. Ah, tengok. Semua pusing pergi ke B. Oh, jadi kita okay. akan dapat jawapan RA. RA. Ah, ha, ya? sebab apa saya nak tekankan perkara ni sebab hmm. bila saya lihat eh, latihan ataupun jawapan pelajar lah okay. dia selalu keliru. Oh, bila see. dia ambil ditulis ambil momen di A. Dia... Patu dia kira yang ini. Ah. Faham ah, tak? Ah, okay. ha, ambil momen di B tapi dia kira yang ini. Iya. Ah, ha, jadi sebab tu saya bagi beri, uh, tahu pelajar saya okay. kalau ambil momen di A tutup ke situ. Iya. Ah ha, kamu tutup situ pusing. Mm -hmm. Eh. Okey kalau ambil momen DB tutup di sini. Iya. Ah ha, itu maksud dia. Okey faham yeah? ya pelajar-pelajar di rumah okay. ingat kalau kita nak cari A apa A cikgu ya eh, ha. tutup yang B. Ah ha, okay. kalau yang B kita tutup yang yeah, A. Iya sebab perkara yeah. tu setiap tahun berlaku kesilapan. Oh. Ah okay. ha, bukannya saya saya kata setiap kali saya menyemak latihan pelajar Aha. eh ataupun Uh, jawapan peperiksaan ujian ke? Mm -hmm. yeah? Ada je pelajar yang buat kesilapan yang sama. Baik. Dia terbalik jawapan. Tapi disebabkan dia terbalik jawapan, tak jadi dapat markahlah. Dapat markah. Uh, ah, sayang. Ah, uh, sayang kan? Ah, yeah. uh, benda yang mudah, eh. Yeah? Okey, sekarang kita lihat bahagian yang ketiga iaitu geseran. Okey, mm. kalau Akmal gosok-gosok tangan. Ya, yeah, cikgu. Okey, itu geseran betul? Betul. Okey, dia akan menghasilkan ah uh, haba juga. Ya. Yep. Ah, uh, okey. Jadi apa yang dikatakan sebagai geseran adalah dua permukaan yang bersentuhan atau suatu jasad yang bergerak di atas permukaan. Jadi hmm. akan ada satu rintangan yang disebabkan oleh kekasaran di antara dua permukaan yang bersentuhan tadi lah. Hmm. Jadi geseran inilah yang rintangan inilah yang dikatakan sebagai daya geseran. Okey. Ah ha, okey. Okey, ini adalah konsep geseran ya. Mhm. Eh. Okey. Dia bergerak. Nampak tak dia tarik? Okey, bongkah ah. ni bergerak. Ya. Eh? Okey, jadi kita akan tadi kita dah belajar gambar rajah pada bebas kan? Ah, ya. jadi kita tak akan guna rajah ni. Kita kena buat lukis ah, tu. Ah ya, yang ni. Yang bawah ini tu. dia punya gambar rajah pada bebas dia. Okey. Okey, bongkah ada berat. Daya tindakan kita tarik di sini, ini. Mm -hmm. Dan daya geseran dia akan menentang. Faham tak? Kita tarik ke sini, dia akan menentang. Ya. Betul. Ha, sebab kalau kita lihat daya geseran ini, dia mau lambatkan pergerakan. Ha. Kalau dia sama-sama arah ke sini, apa akan jadi? Makin lajulah. Betul. Ah, ha, jadi daya geseran arah ke sana. Ah, ha. ha, ya. Lepas tu ada satu daya tindak balas normal sebab bila ada berat mesti ada tindak balas. Ah, ha, okey tu dia. Ya. Yeah. Okey, ini adalah hukum geseran ya. Yeah. Ada hmm. empat hukum geseran. Okey, arah daya geseran bertentangan dengan arah pergerakan jasad. Okey. Magnitude gaya geseran tidak bergantung kepada luas permukaan yang bersentuhan. Ya? Yeah? Okay. Daya geseran berkadar, terus dengan daya tindak balas normal jasad. Magnitude daya geseran bergantung kepada bentuk, jenis bahan dan permukaan-permukaan yang bersentuhan. Kalau permukaan kasar, daya geseran dia tinggilah. Sebab ya. itu kita tak jatuh. Tapi kalau permukaan itu licin, Oh. Ah, eh? ah, okay, itu maksud dia. Eh, dia bergantung kepada jenis bahan dia. Mm -hmm. Okey. Okey, cikgu sebab kita nak tengok perkali geseran cikgu. Itu okay. biasa kita nak berhenti rehat dulu boleh cikgu eh. Okey, boleh. Orang right, dan sebenarnya kemudian selepas ini kita akan sambung balik bagi ini dia perkali geseran dalam World to Success SPM 2021. Selepas ini. Didik TV KPM. TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021. Baik, jadi tanpa membuang masa lagi, cikgu. Ini di segmen terakhir kita nak belajar perkali geseran. Macam mana kita nak kira tu, cikgu? Silakan. Okey, sekarang kita lihat eh, sebab kita akan melibatkan perkali geseran dalam pengiraan kita. Mm -hmm. Okey, jadi perkali geseran ditakrifkan sebagai nisbah antara daya geseran dengan tindak balas normal jasad. Okey, ini adalah formula bagi perkali geseran. Okey, Eh Jadi, ini adalah formula bagi perkali geseran. Okey. Maknanya, daya geseran bersamaan dengan perkali geseran... ...kalikan dengan daya tindak balas normal. Okey. Ini adalah formula. Okey. Jadi, uh, perkali geseran ini dia ada dua. Satu yang statik. Satu yang dinamik. Uh -huh. Okey. Yang statik ni bermaksud... ...kalau saya duduk kat sini... Okay. ...saya tak bergerak... Uh -huh. ...ada juga berlaku geseran. Betul atau tidak? Tidak. Ada, cikgu. Sebab... Geseran oh. tu melibatkan dua permukaan yang bersentuhan. Saya tak bergerak. Ah. Ah, lagi saya tak bergerak, itu adalah pekali geseran statik. Statik. Kalau sekiranya akmu datang tolak saya, ah. saya bergerak. <laughs> ya saya undur ke belakang. Ya <laughs> Itu <laughs> adalah pekali geseran dinamik sebab cikgu dah bergerak jadi ah, dia dah ada dah bertukar dari statik bertukar. kepada dinamik ya yeah. jadi pekali geseran ni dia tidak berdimensi dan tidak mempunyai unit. sebarang unit oh okey ha, okey ya? okay. sekarang kita lihat soalan yang ini soalan hmm. yang uh, a bahagian a okey okey siapa yang nak jawab ni siapa yang belum jawab ya yeah. ha ah, ni hadif hadif akil hadif akil okey ah. okey aku dia Tarifan pekali geseran Perkali geseran ditarikkan sebagai nisbah antara daya geseran dan tindak balas normal jasad. Okey, kita tengok. Ah, ha, eh? Ini eh? dua markah. Ha, dia punya ha, tarifan dia. Okey, soalan yang berikutnya. Okey, dalam uh, mekanikal mekanika ni kita banyak simbol yang kita belajar. Okey, okay, mana satu? Tandakan right pada simbol untuk pengalir geseran. Ini soalan sangat mudah. Satu markah saja. Oh. Okey, siapa yang nak jawab ni? Okey, volunteer. Kowi. Okay. Mira Amira. atau Miza? Ah, ha. Siapa nak jawab? Miza ke atau Afika? Eh, nama sama. Nama sama je. <laughs> Silakan. Okey. Yang mana? Kotak yang mana? Um, yang kedua. Okey, kotak yang kedua. Kedua, betul eh. Okey, ini adalah soalan yang berikutnya. Okey. Jadi kita tengok gambar yang pertama. Okey, salah ke betul tu? Erika. Eh, salah. Okey salah. Okey. Okey, yang kedua? Yang kedua? Betul. Okey. Betul. Okey. Yang kedua betul, yang ketiga salah. Heh. Okey. Okey, jadi penggunaan geseran dan kejuruteraan mekanikal ni banyaklah. Eh contohnya oh. takar dan tali sawat dan sebagainya, ya. Eh? Mm -hmm. Okey, ini adalah brake. Okey. Jadi kalau tak ada geseran kita tekan brake pun tak ada gunanya. Ah ha, disebabkan geseran lah kita boleh memberhentikan Kereta. kenderaan kita. Yeah. Okey, ya. Yeah. Okey, ini adalah pengiraan dia, yeah. ya. Yeah. Okey, jadi kalau kita lihat hitungkan daya tegangan T apabila jasad mula hendak bergerak, diberi perkali geseran adalah 0.2 dan jisim jasad adalah 30 kg. Okey, lukiskan gambar pada bebas dulu. Dalam soalan kalau tak disuruh pun kita kena lukis sebab oh. kalau tanpa gambar rajah badan bebas macam mana kita nak menganalisis dan ingin nak kira ah ha, nak kira tu yeah. okey jadi kita akan cari daya arah y yang kita dah belajar tadi okay. ha ya kita cari Okay, lepas tu kita masukkan dalam kita dah dapat r ni berapa kita masukkan di sini kita dapat daya geseran mm -hmm. lepas tu kita cari jumlah daya arah x sama juga kosong Okey, jadi kamu akan kita dapat t tolak f sama juga kosong t tolak f sana. Eh, kita akan dapat terus nilai t tersebut. Eh, okey, okey. Ini juga uh, soalan. Eh, okey, okey. Yang ini adalah permukaan condong lah. Ya, uh -huh. eh? okey maknanya permukaan condong ni. Okey, pengiraan dia agak uh, susah sedikit lah Sukar, suka. Ah, ha. sebab apa? Bila dia condong berat tetap bertindak ke bawah. Yup. Ah, ha, jadi kita kena leraikan berat tadi. Sebab tadi kita dah belajar leraian daya, ya. Okey. Okey. Ha, ini contoh bukan contohlah. Mhm. Mm eh. Okey, jadi kalau kita tengok pada soalan ni. Okey. Okey, jadi kalau kita tengok pada soalan, okey, jadi bermakna okey, berat yang ini kita leraikan dia pada arah x dan juga arah y sebab apa kita nak kena buat diikut permukaan. Ha, ya supaya mudah pengiraan kita ya. Ha, saya rasa Akmal pun hmm, dah mula tengok oh, macam mana nak condong-condong. Ah, ah, saya kepala saya pun dah dah tercondong dah cikgu condong. Cik. Ah ha, ha, cik. ya? ha, ha. itu dia ya. Okey. Ah ha, langkah pertama kena lukislah ya? gambar aja badan bebas. Itu step yang pertama. Hmm. Ah ha, lepas tu baru kita mulakan pengiraan kita. Eh? Yeah? Okey. Oh. Ha, ini ha, soalan bahagian B yang soalan dia agak panjang sedikit. Okey, dia menunjukkan satu kren yang sedang menaikkan beban berjisim 35 kg di atas atas condong bersudut tita. Okey, jadi hitungkan daya P. Eh. Yeah, jika bongkah mula bergerak, jika sudut adalah 45 darjah. Okey, kalau tak ada daya P, okey, tentukan sudut maksimum supaya beban berada dalam keadaan seimbang. Kesin. Ini gambar dia lah. Ha, okey, jadi langkah... Soalan yang pertama tadi ada daya. Okey, soalan yang kedua, soalan B. Hmm. Kalau daya P itu tak ada. Ha, jadi bongkah ini dia akan bergerak berdasarkan kepada condong permukaan. Ha, ah, kalau permukaan tu tak cukup condong, dia tetap statik kat situ. Ya. Ah ha, kita kena cari sudut dia. Oh, Okey. Ah okay. ha, jadi langkah pertama kena Macam lukis biasa? gambar rajah badan bebas. Badan bebas, GBB tu. Ah, ha, hmm. lepas tu barulah kita boleh mulakan pengiraan kita. Cari jumlah daya arah y, eh? lepas tu cari perkali geseran, okay, lepas tu cari daya arah x. Jadi kita dapat jawapan dia. Hmm. Ah, okay, kalau yang tak ada daya tadi, daya p dah tak ada. Jadi kita cari sudut. Ah, yang ini melibatkan persamaan. Ini yang orang kata persamaan uh, linear yang kita, kamu belajar dalam matematik lah. Okay. Ha, yang gunakan persamaan linear atau persamaan serentak. Okey, kena gunakan. Ha, cari. Okey, dan kita akan dapat sudutnya. Jadi bermakna, okey, dia akan mula bergerak apabila sudut kecondongan itu 14.04 darjah. Mm -hmm. Okey faham ni semua. Ya. Cikgu saya kan setiap kali kalau kita nak buat jalan kira apa apa ha? saja soalan kita memang kena buat GBB ya, apa GBB itu. tu dulu cikgu. Ah ha, memang kita kena buat GBB tu. Ada tak pelajar-pelajar yang dia terus uh, skip je maksudnya dia dah tahu dah macam nak buat uh, dia ha? tak buat GBB dia terus je kira-kira berapa? Ada juga pelajar yang yang buat macam tu. Aha. Tapi bila dia buat cara macam tu kesilapan akan mudah berlaku. Itu ah. cara yang salah lah sebenarnya. Ah, see, ah tapi ah, kalau soalan tu tak mengendaki gambar lajar hmm. badan bebas, dia boleh hmm. dapat markah. Okey. Ah, tapi kalau soalan itu kata lakarkan gambar lajar badan bebas dahulu, hmm. dia kena lakarkan. Aha, ah. sebab satu lakaran itu kita dapat satu markah betul cikgu? Eh? Ah, lakaran tadi dua markah. Dua, dua atau, markah. Atau, atau kosong. Oh, okay. ah, ya. Ada pelajar ni dia dia ah, fikir okay, terus je. Dia letak pada gambar yang asal tu. Ah, macam tu macam mana ah. cikgu? Maknanya kalau kita tak minta dia lakarkan, kita uh -huh. boleh terimalah jawapan pengiraan tu. Okey. Tapi kalau kita minta dia lakarkan, dia hilang markah pada markah lakaran dua tu. Ah. Uh. Uh, sayang. Ah, okay. uh, tapi kalau pelajar yang belajar ni dia akan lukis gambar rajah badan bebas. Okey, okay. uh, okay baik. Okey, seterusnya cikgu. Okey. Apa cikgu? <laughs> apa cikgu cakap ni dekat saya? Ha, okay. Oh, baik. Jadi cikgu, terima kasih banyak-banyak cikgu di atas perkongsian perkonsept EM tersebut dalam uh, asas statik kejuruteraan. Kita dah kita dah cover tiga bab betul cikgu eh? Kita tak ta uh, cover tiga topik, tiga topik dalam topik. Ha, tiga ha, topik. yang pertama tadi apa dia cikgu? Okey, yang tadi adalah pengenalan kepada daya. Mm -hmm. Yang kedua adalah momen dan yang ketiga adalah daya geseran. Dan okay. satu lagi kita akan berjumpa pada mm -hmm. slot akan datang. Yang akan datang. Okey, insya-Allah dan kita juga nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada pelajar-pelajar kita daripada Sekolah Menengah Teknik Johor Baru. Uh, saya mewakili Didik TV mendoakan kejayaan hari-hari kita ni cikgu kan supaya apa yang mereka impikan akan tercapai insya-Allah pada anda semua. Diharapkan apa yang cikgu ajar tu sedikit sebanyak dapat membantu anda suatu hari SPM nanti uh, peperiksaan nanti juga cikgu kan. Yeah. Okey dan cikgu terima kasih sekali lagi banyak-banyak. Okey, sama-sama. Assalamualaikum. Didik TV KPM Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saya Puan Nurudinah Binti Mohd Terkudin dan suami Samsa Bahadirin Janin Serta anak saya yang berada di IJB Siti Safuani Nusra Harapan kami untuk anak kami tahun ini adalah Mereka dapat buat yang terbaik Sehabis baik untuk pemeriksaan SPM tahun 2021 ini Dan menangkan sejarah paling indah dan manis Demi harapan dan cita-cita yang diinginkan Assalamualaikum saya puasa kita Benja Abdul Ibu kepada si Nur Anak Mereka dan Siti Nur uh, Harapan saya pada nak tanya untuk SPM Tomi adalah ya, agar dia dapat menjawab kertas SPM yang faham apa yang perlu ada uh, pada soalan yang dibagi dan ya, dibeli dan semoga insya Allah semoga ia berjaya di dunia dan di